lagi dan jumpa lagi. Hari ini saya ada di kebun. Pagi ini saya nak kongsi sedikit tanaman yang ada di kawasan kebun ini yang hidup cara melia, iaitu terung pipit. Ini buah terung pipit yang ada di tepi pagar di kebun saya ini. Kalau kita lihat, terung pipit ini memang dia hidup subur dan dia tidak perlu kita tanam, hanya kita simpan saja di 3 pokok untuk dijadikan sayuran. Terung pipit ini kalau biasanya di kampung ini kita rebus dimakan dengan sambal ataupun dimakan dengan budu, ataupun boleh juga kita masukkan dalam masakan seperti kari, goreng sama sambal ikan bilis dan sebagainya. Inilah yang dapat kita kutip daripada kebun di kawasan desa ini. Banyak sekali tumbuhan yang saya maksudkan ini, iaitu terung pipit. Kalau saudara-saudari lihat, dia punya bunga pun masih berbunga. Bunga yang berwarna putih, saudara-saudari boleh lihat bunga terung pipit tersebut. Inilah yang menjadi kebanggaan masyarakat orang desa ini. Banyak sekali makanan-makanan tradisional yang dapat kita ambil daripada kebun yang ada di halaman rumah kita. Itulah sedikit saja perkongsian berkaitan dengan tumbuhan melia ini, iaitu terung pipit, yang boleh kita jadikan sebahagian daripada ulam-ulaman ataupun sayur dan sayuran tradisional. Sekian saja bersama saya dan